Pemberian kontrak bagi projek rel berkelajuan tinggi Malaysia-Singapura dijangka diumumkan pada 2017. Sehubungan itu, Ketua Pegawai Pembangunan Suruhanjaya Pengangkutan Awam Darat SPAD Dr. Prayut Dat berkata, anggaran kos pembelanjaan penuh projek mega itu tidak dapat dilakukan ketika ini. We will not know that. In fact, there's no until the tenders are done, we will not know what's the exact cost. There's a lot of work, preliminary work that needs to be done for the tender document preparation. Those work are currently in progress, and then also there's always a need for in this particular project to consult with the government of Singapore, because it's from Malaysia, Singapore. So it will be jointly decided. The timing will be jointly decided. Katanya lagi, projek tersebut dijadualkan akan siap pada 2022. Beliau berkata demikian ketika mengulas perkembangan projek HSR selepas menghadiri Real Business Asia 2015 di Pusat Convention Kuala Lumpur pada Rabu.